Assalamualaikum. Okey, ada ramailah yang bertanya tentang pajakan kereta. So, pajakan kereta ni maksudnya you serahkan kereta kepada saya punya tim lah. Alright. So, macam saya punya tim ni memang memerlukan kereta pajak. So, tak kisahlah kereta tu model Azia ke, Beza ke, Myvi ke, Alza ke, Alphard ke, Velfire ke, boleh. Alright. So macam pajakan ni, kereta tu you serah kepada tim Go Greenmatic dan kereta ni akan disewakan lah. Okey, macam pemilik kereta, you akan dapat setiap bulan dalam bersih dalam RM200 ke RM1,000 sebulan. Ikut model kereta lah. Alright. So macam Go Greenmatic ni kita akan make sure kereta tu disewa dan ada SOP semua kan. So insyaAllah lah memang selamat. So kalau ada siapa-siapa yang ada kereta yang nak kurangkan komitmen ataupun ada kereta yang tak digunakan, parking saja kat rumah dan you nak kereta tu buat duit, boleh pajak kepada tim Go Greenmatic lah. Alright, macam mana nak pajak? You boleh contact saya lah. Alright, so link dekat bio. Thank you.